dinasihatkan untuk tidak menutup mulut dengan menggunakan tangan semasa bersin atau batuk. Ia adalah kerana kuman akan melekat pada tangan anda. Tutup mulut anda dengan menggunakan tisu, sapu tangan, kola baju, lengan baju ataupun tuala. Pakai topeng muka jika batuk berterusan. Jika anda menggunakan tisu, sila buangkan tisu ke dalam tong sampah dan basuh tangan dengan sempurna. Mari kita amalkan etika batuk dan bersin